Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di mana ada ubi muda berbakat, di situ kami akan memantau dan mencari. Itu antara inisiatif Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM yang akan mencari bakat muda di setiap pelosok negara, termasuk membabitkan Akademi Bola Sepak Negeri dan Sekolah Sukan untuk diserapkan ke skuad B20 kelak. Malah usaha berkenaan turut merangkumi pemain muda yang kini berkelana di luar negara, sekaligus dapat membentuk pasukan lebih mantap dalam usaha melayakkan diri ke Olimpik 2024. Pengarah teknikal FAM, Dato' Ong Kim Swee berkata pihaknya tidak menumpukan pada pemain yang beraksi dalam pasukan Liga Malaysia sahaja, malah membuka ruang dan peluang kepada pemain berbakat lain. Beliau berkata pihaknya percaya terdapat beberapa ubi muda lain yang kurang mendapat perhatian umum, namun sebenarnya berbakat, seterusnya boleh menyumbang kepada pasukan negara. Ramai yang mengatakan mungkin kami akan memilih produk daripada pasukan tertentu atau yang ada nama sahaja, namun kali ini berbeza kerana tempoh 3 tahun dimanfaatkan sebaik mungkin mencari pemain berkelayakan. Kita ada banyak pemain lain seperti di negeri atau sekolah sukan, sekaligus boleh diketengahkan untuk skuad B20 negara, katanya ketika dihubungi Arena Metro. Keputusan menghantar skuad B20 itu adalah sebahagian pelan jangka panjang FAM untuk menyediakan pasukan ini menghadapi kejohanan lebih besar seperti kelayakan Sukan Olimpik Paris 2024 serta kelayakan kejuaraan AFC B23 pada 2023 dan dua temasya Sukan C, iaitu di Vietnam 2022 dan Kemboja 2023. Kesimpulannya, jika keputusan FAM menghantar skuad B20 untuk bermain di kelayakan Piala Asia B23 adalah sebahagian daripada persiapan jangka masa panjang pemain, maka setiap perlawanan yang dilalui selepas ini tidak seharusnya terarah kepada keputusan perlawanan semata-mata. Apa yang lebih penting adalah pendedahan kepada pemain dengan perlawanan-perlawanan yang kompetitif untuk menyesuaikan diri dan membentuk keserasian mereka, supaya menjadi lebih ampuh di masa akan datang. Namun, setiap perlawanan tentunya kita inginkan kemenangan untuk menambahkan motivasi pemain. Buat masa ini, berilah peluang kepada FAM dan Brett Malone melakukan percaturan terbaik untuk melahirkan sebuah pasukan yang mantap. Bukan sahaja untuk Sukan Olimpik, tetapi juga untuk skuad senior kebangsaan di masa akan datang. Apa pandangan anda semua? Lontarkan di ruangan komen di bawah.